Yang anda perlukan hanyalah essential oil bottle dan juga mesin daripada Lux Romani. Mesin ini dinamakan nebulizer diffuser. So, apa yang anda perlu lakukan adalah anda masukkan sahaja botol essential oil ni ke dalam alat ini, okay, ke dalam diffuser ini, ketatkan dan anda boleh terus masukkan ke dalam ni, siap untuk anda gunakan terus. So, tak payah campur air, tak payah nak lit up candle, okay? Dan yang specialnya, kita ada switch on and off button. Kita ada interval nak pasang bau ni setiap 5 minit ke, 10 minit ke. Dan juga ada timer. Mungkin anda nak pasang semasa anda nak tidur je setengah jam. Lepas tu anda boleh tutup. So, setiap kit Lux Roma didatangkan dengan power cable. So, anda boleh cocok di mana-mana power cable.